Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nuri Adriana Khairul Anwar, pengacara MyBebas TV, TV PSS SMK Balai Besar Dungun Terengganu. Bersama saya Encik Fardi. Sains Negara, kita membawa konsep yang membawa pameran yang diberi nama Kabar dari Antartika. Jadi untuk pameran ini kita bawa 49 ekor arca penguin emperor saiz sebenar. Kalau tengok emperor penguin saiz sebenar, ini ialah saiz sebenar emperor penguin lah. Okey. Emperor penguin boleh mencapai ketinggian hingga 1 meter untuk emperor penguin dewasa. Okey. Jadi konsep yang kita bawa pada hari ini sebenarnya bukan kita nak bawa penguin, tapi kita nak mengetengahkan penguin sebagai salah satu tools untuk menarik perhatian masyarakat tentang isu perubahan iklim. Seperti kita tahu, sekarang ni ada banyak masalah isu perubahan iklim berlaku, dan perubahan iklim ni akan mencairkan ais di benua polar, iaitu Arktik dan Antartika. Jadi kalau cair ais di benua polar, kita sebagai negara yang dikelilingi lautan juga akan perlu terjejas. Jadi konsep pameran ini ialah untuk menarik perhatian masyarakat dengan menggunakan penguin ni. Terima kasih tuan. Sekian sahaja laporan saya untuk Awani Junior, Astro Awani, Berita Segenap Dimensi.